Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sempena convocation saya dalam Akademi YouTuber 2022 untuk batch yang pertama, iaitu pada 22 Februari ini, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua barisan pengurusan Akademi YouTuber Malaysia, terutamanya YU Sufi, YU Abemat, YU Zuli, Cikgu Ling dan cikgu-cikgu lain yang sentiasa memberi tunjuk ajar dan semangat kepada saya dalam menyelesaikan satu-satu tugasan sehingga ke tahap ini. Yang kedua, saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada keluarga saya, terutamanya suami saya iaitu Encik Azman, dan anak-anak yang sentiasa memahami masa bersama mereka, serta ahli-ahli keluarga lain dan sanak saudara yang sentiasa memberi sokongan kepada saya. Okay, tidak lupa juga saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada warga SMK Tengku Lela Segara Marang Terengganu, iaitu sekolah di mana saya mengajar sekarang, serta anak didik yang banyak memberi kerjasama yang baik dan sering melibatkan diri dalam setiap kali kelas tuition percuma Akademi YouTuber berjalan atau berlangsung. Okay, terima kasih juga kepada sahabat Cikgu Fauzia dan Cikgu Norizam yang terus memberi motivasi dan semangat, dan bersama-sama kita convocation pada kali ini. Okay, dalam Akademi YouTuber saya dapat pelbagai kemahiran dan ilmu. Okay, antaranya ialah ilmu yang berkaitan dengan teknologi, penghasilan video, cara editing, ilmu di YouTube dan macam-macam lagi. Saya juga dapat berkenalan dan bertukar-tukar pendapat berkaitan dengan ilmu matematik dan ilmu-ilmu lain bersama dengan ramai cikgu-cikgu di seluruh Malaysia. InsyaAllah ilmu ini akan saya manfaatkan untuk diri saya dan anda juga demi membangunkan pendidikan negara Malaysia. Okay, terima kasih semua. Terima kasih Akademi YouTuber Malaysia. Okay, sekian saja daripada saya. Cikgu Ruzlawati, jumpa lagi di lain kali. Bye-bye.